Malaysia bukan lagi seperti yang dikenal beberapa dekad yang lalu, di mana ia merupakan sebuah negara pertanian yang bergantung kepada tanaman getah, kayu, minyak, atau eksploitasi sumber semula jadi. Sebenarnya, dalam beberapa dekad yang lalu, Malaysia telah berubah melalui pelbagai fasa transformasi dan kini menjadi sebuah negara berorientasikan kepada sektor pembuatan. Terutamanya dalam sektor elektronik dan semikonduktor, ia mempunyai asas yang kukuh dan rangkaian yang luas. Salam semua, ini adalah saluran pemindaan dan pengetahuan dengan tujuan untuk membawa anda melihat keajaiban dunia. Pada hujung bulan lalu, salah satu jabatan kerajaan Malaysia telah mengeluarkan sebuah laporan yang dikenali sebagai Review of New Industrial Master Plan 2030, NIMPI 2030. Laporan ini merangkumi rancangan pembangunan Malaysia dari masa kini sehingga tahun 2030, dengan fokus untuk memperkasakan negara ini sebagai sebuah negara berasaskan teknologi. Laporan rancangan pembangunan pada tahun 2030 ini dikendalikan oleh 14 orang pakar dalam industri yang berkaitan. Matlamat utama ialah untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang berorientasikan teknologi. Pada awal bulan Mac, terdapat satu berita yang sangat penting. Secara ringkasnya, mereka merancang untuk menjadikan industri elektronik, digital dan teknologi sebagai lokomotif ekonomi pada masa hadapan. Industri ini dijangka akan menyumbang 25% daripada keluaran negara kasar, iaitu 1/4 daripada jumlah keseluruhan ekonomi. Untuk mencapai matlamat yang begitu besar, Malaysia perlu menarik syarikat-syarikat dunia untuk membuka kilang, membuat pengeluaran dan menyediakan perkhidmatan di negara ini. Dua syarikat dunia yang ingin dikongsikan di sini telah mengumumkan bahawa mereka akan memasuki pasaran Malaysia pada 1 dan 2 Mac. Kedua-dua syarikat ini terkenal dan kedua-duanya dikendalikan oleh individu yang pernah menjadi individu terkaya di dunia. Satu syarikat ialah Amazon, tetapi kali ini ia bukan pelaburan dalam bidang pembelian belia, tetapi pelaburan dalam bidang perkhidmatan awan. Syarikat yang lain ialah peneraju kereta elektrik, Tesla. Kedua-dua jutawan ini mempunyai ciri-ciri yang sama. Pertama sekali, mereka berada di Amerika Syarikat dan kedua-duanya menghadapi beberapa masalah berkaitan rambut dan perkahwinan. Kembali kepada topik utama, mari kita lihat mengapa dua syarikat terkemuka ini memilih untuk melabur di Malaysia. Pertama, mari kita lihat Tesla yang telah mendapatkan kelulusan pintu masuk rasmi ke Malaysia. Mereka telah mengumumkan bahawa mereka akan membina pusat penjualan dan penyelenggaraan mereka di sini, dan mungkin akan melaksanakan kerja-kerja pemasangan kereta seperti pusat kereta Jerman dan Jepun di Malaysia. Mereka juga berhasrat untuk melaksanakan pembuatan kereta di Malaysia, menjadikan kereta buatan Malaysia. Keputusan Tesla untuk melabur di Malaysia bukan sahaja melibatkan pusat penjualan dan penyelenggaraan, tetapi juga jaringan pengecasan super mereka yang diimpikan oleh setiap negara. Setakat ini, Tesla memimpin dalam data rangkaian pengecasan super mereka. Ini pasti memberikan kepuasan kepada Menteri Perdagangan dan Industri Malaysia, MITI Minister Tengku Zafrul, kerana mendapat jenama yang terkenal untuk melabur di Malaysia dan menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat pengeluaran kereta elektrik global. Ini juga membuktikan bahawa Malaysia mempunyai persekitaran perniagaan yang baik untuk pelaburan asing. Sila merujuk video sebelumnya berkenaan informasi asal usual Tesla dengan Elon. Seterusnya, mari kita kongsikan mengenai Amazon Web Services, AWS. Mereka memasuki pasaran Malaysia pada awal bulan ini dan ia merupakan suatu berita besar. AWS menyediakan perkhidmatan awan kepada pelanggan mereka, yang boleh didapati di laman web mereka. Saya akan meletakkan pautan ke laman web mereka di bahagian maklumat untuk memudahkan rujukan anda. Pelan utama AWS untuk membangunkan 3 pusat data super besar di Malaysia dalam tempoh 15 tahun akan menjadi projek pelaburan syarikat asing terbesar di Malaysia sehingga kini dengan nilai 26 bilion RM. AWS sebenarnya telah bermula berbincang dengan kerajaan Malaysia pada tahun 2019 semasa pandemik dan mungkin kebetulan pandemik menyebabkan tiada kemajuan yang besar selama 2 atau 3 tahun kebelakangan ini. Selepas pandemik, keputusan ini diumumkan hanya selepas kurang daripada setahun. Oleh itu, ia pasti melibatkan usaha yang berterusan selama beberapa masa.
Adapun mengapa Amazon memilih Malaysia sebagai pusat penyediaan perkhidmatan awan terbesarnya di Asia Pasifik, menurut laporan mereka telah melakukan kajian yang sangat terperinci, dan pelanggan antarabangsa mereka merasakan bahawa terdapat potensi pembangunan pasaran ASEAN yang besar pada masa depan. Mereka juga mempunyai beberapa pelanggan yang menubuhkan lokasi pengeluaran dan perkhidmatan dalam pelbagai bentuk di kawasan ini. Dengan kata lain, mereka melihat pembangunan di kawasan ini mempunyai potensi yang sangat besar. Oleh itu, setelah penilaian yang teliti, mereka memilih Malaysia dan Thailand sebagai tapak perkhidmatan dalam ASEAN. Kedua-dua tempat akan melakukan kerja yang serupa, tetapi kali ini Malaysia mendapat lebih banyak pelaburan daripada Thailand. Oleh itu, Malaysia akan menjadi tempat utama pembangunan perkhidmatan awan Amazon dalam ASEAN pada masa depan. Pelaburan antarabangsa sebesar ini pasti akan merangsang pelbagai industri yang berkaitan, seperti sumber manusia, sama ada dalam pengambilan pekerja atau infrastruktur pendukung lain, dan akan memberikan impak positif terhadap ekonomi Malaysia secara keseluruhan. Projek besar yang akan datang ini tentunya memerlukan pengambilan pekerja yang banyak, dan laporan menyatakan bahawa 80% daripada pekerjaan yang akan ditawarkan adalah untuk orang tempatan Malaysia. Tambahan pula, projek ini akan membantu kerajaan Malaysia dalam membangunkan infrastruktur teknologi dan pemprosesan data yang berkaitan. Oleh itu, pelaburan kali ini memberi banyak manfaat kepada Malaysia. Seperti yang kita sedia maklum, Malaysia adalah sebuah negara membangun dengan kos pengurusan yang masih berdaya saing. Tambahan pula, kemampuan bahasa dan dasar undang-undang Malaysia juga cukup baik. Oleh itu, syarikat-syarikat besar antarabangsa dapat dengan selamat melabur di sini. Sebagai sebuah negara membangun, Malaysia juga mempunyai beberapa kelebihan. Contohnya, produk beberapa jenama antarabangsa seperti Netflix atau Spotify, jika anda menggunakan akaun Malaysia untuk berlangganan, kosnya akan lebih murah berbanding dengan kebanyakan negara lain. Dengan menggunakan kelebihan ini, Malaysia haruslah terus mempromosikan negaranya dan menarik lebih banyak syarikat untuk melabur dan menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Kami berharap untuk melihat perkembangan Malaysia yang semakin baik di masa hadapan. Terima kasih atas sokongan dan perhatian anda. Jika anda menyukai karya-karya saya, sila tekan suka, kongsikan dan langgan saluran saya. Ini akan memberi motivasi kepada saya untuk terus mencipta dan berkongsi lebih banyak kandungan.